Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin, wa li azwajihi ummahatil mu'minin, wa li ahli baitihi wa zurriyatihi wa ashabihi ajma'in, wa thumma ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa ulama'ina, wa khususan ila ruhi syekhi musannifi hadzal kitab min masyariqil ardi wa magharibiha, barriha wa bahriha, min usulihim wa furu'ihim, syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aftah 'alaina futuhal 'arifin bika bil hikmah, waftah 'alaina min ladunka ilmah, kama fatahta 'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihaqqi Taha sayyidil kaunaini wajad simi. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi jaddina Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair ya karim, amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Dan wahdaniyah. InsyaAllah kita sambung lagi muzakarah kitab Miftahul Murid fi ilmi tauhid. Kitab Miftahul Murid fi ilmi tauhid, karangan bagi al-alimil allamati asy-syaikhi Zainil Abidin Ibni Muhammadil Fattani al-Makki thumma al-Filfilani rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhu ulumihi fid daraini amin. InsyaAllah pada malam ni kita akan masuk pada sifat wahdaniyah. Yakni kalau dikirakan sifat wahdaniyah ni dari segi tertib bilangan, ialah sifat yang keenam disusun oleh alim ulama kita. Jadi sifat wahdaniyah ni besarlah. Perbahasannya sangat panjang. Lagi pula begitu sekali besarnya perbahasan sifat wahdaniyah dan pentingnya sifat wahdaniyah di dalam ilmu tauhid ini, sehingga dinamakan ilmu ini dengan ilmu tauhid, min babit tasmiyatil kulli bil juz'i, daripada bab mempernamakan sekalian ilmu ini dengan satu juzuk daripada perbahasan. Jadi sifat wahdaniyah ni satu juzuk daripada perbahasan di dalam ilmu tauhid, di dalam qisim ilahiyat atau rububiyat.
dalam bahagian ketuhanan, kita kata. Jadi ilmu tauhid itu ada beberapa kisim. Ada kisim ilahiyat atau uluhiyat, rububiyat, ketuhanan. Ada kisim nubuwat, nabawiyat. Dan ada kisim sam'iyat atau khabariyat. Nah, jadi ilmu perbahasan sifat wahdaniyah ni di dalam kisim ilahiyah, di dalam bahagian ketuhanan, maka walaupun dia satu juzuk daripada perbahasan sifat ketuhanan, namun betapa pentingnya sifat wahdaniyah, sehingga salah satu daripada nama ilmu ini diambil daripada wahdaniyah, iaitu diletakkan nama bagi ilmu ini dengan ilmu tauhid. Wahada yuwahidu tauhidan. Jadi alim ulama kita dia menyebutkan sifat ni dengan sifat wahdaniyah. Jadi dia tidak sebut dengan ahad ataupun wahid. Di dalam Al-Quran dinyatakan qul huwallahu ahad. Ada lagi ayat innama ilahukum ilahun wahid, atau wa ilahukum ilahun wahid. Dan ada juga dengan menggunakan wahdah, la ilaha illallah wahdah. Tetapi ulama tidak menggunakan sifat yang keenam ahad atau sifat yang keenam wahid, tetapi digunakan dengan perkataan wahdaniyah, fa'aliyah. Apa ya pada kata wahdaniyah, al-ya'u pada kata wahdaniyah, ada ya pada kata wahdaniyah tu dipanggil al-ya'u linisbati, ya yang menunjukkan ya nisbah, yang dibangsakan. Dan tak pada kata wahdaniyah tu tak lil wahdah, at-ta'u fil wahdaniyati lil wahdati, maudu'atun atau maudu'un lil wahdati. Jadi tak yang berada pada wahdaniyah tu menunjukkan tak wahdah. Kemudian alif wala alifu wan nun, alif dan nun yang ada pada kata wahdaniyah, wahdani, itu alif dan nun. Ada alif dan nun pada kata wahdaniyah, itu lil mubalaghati. Jadi makna yang dihantarnya ialah lil mubalaghah. Jadi kalau kita nak pasang makna di dalam bahasa Melayu kita wahdaniyah ni, Allah Ta'ala yang dibangsakan bersangatan esa ia. Itu gitu. Jadi susah kita nak letak makna tu, orang panggil apa? Sempit bahasa kita nak menunjukkan gambaran makna daripada lafaz yang kita sebut wahdaniyah. Jadi Allah Ta'ala yang sangat-sangat esa, yang sangat-sangat satu, atau yang bersangatan satu, yang bersangatan esa. Itu. Lagi pula dari segi terjemahnya, ulama kitanya tidak menterjemahkan dengan satu. Padahal ahad, wahid, wahdah itu boleh kita katakan satu. Tetapi sebagai orang panggil ihtiyat lah kita kata, bercermat, ulama kita tidak menterjemahkan dengan satu. Padahal boleh dia kata Allah Ta'ala satu. Tapi satu tu qabul ta'addud, menerima bilangan. Jadi satu, sebelum daripada satu ada sifir, ada kosong. Selepas daripada satu ada 2, 3, 4, 5 dan sebagainya. Maka ulama Jawi kita, alim ulama kita, ulama Jawi kita bila menterjemahkan wahdaniyah, disebutkan keesaannya Allah Ta'ala. Jadi kalau kita nak pakai makna yang
menepati dengan lafaz wahdaniyah. Kerana lafaz tersebut digunakan di atas wazan fa'aliyah, yang mana ada padanya itu alif dan nun yang menunjukkan mubalaghah maknanya, maka kita pasang makna yang lah itu. Baik. Jadi pentinglah. Kenapa? Kerana Nabi SAW pun diutuskan membawa keesaan. Tu Nabi SAW diutuskan membawa keesaan, membawa tauhid. Di saat mana manusia ketika itu, manusia jahiliyah ketika itu, bergelombang di dalam kesyirikan, kemusyrikan, mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi kita SAW datang dengan membawakan tauhid. Ini sebagaimana yang disebut oleh Imam Ibrahim Al-Laqani dalam matan Jawharatit Tauhidi, alhamdulillahi ala salatihi summa salamullahi ma' salatihi ala nabi jaa bit tauhidi. Ala nabi jaa bit tauhidi. Jadi Imam Ibrahim Al-Laqani di dalam matan Jawharatit Tauhid menunjukkan bara'atul istihlal, menunjukkan orang panggil terbitnya anak bulan apa yang nak dibahas di dalam matan Jawharatit Tauhid, iaitu ilmu tauhid. Maka di dalam khutbah matan tersebut, Imam Ibrahim Al-Laqani menyebutkan ala nabi jaa bit tauhidi, summa salamullahi ma' salatihi, kemudian sejahtera Allah serta dengan rahmatnya Allah, ala nabi, turunlah kedua-duanya di atas Nabi SAW. Nabi SAW tu jaa bit tauhidi, datanglah ia dengan membawakan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Islam datang dengan panggil dengan tawassut, menengahi di antara dua kelompok yang melampau kedua-duanya. Satu kelompok dikatakan mulhid. Apa mulhid? Yakni mereka yang mengiktikadkan Tuhan tidak ada. Itu dikatakan mulhid. Mereka yang berpegang dengan kata Tuhan itu tidak ada. Alam ni jadi sendiri. Itu dipanggil mulhid. Mulhid. Ada satu kelompok manusia lagi, mereka beriman, mereka mempercayai bahawasanya Tuhan tu ada. Tuhan tu ada. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Mereka beriman kata bahawasanya Tuhan itu ada, tetapi mereka mensyirikkan Allah, mereka mempersekutukan Allah, mereka menyembah patung-patung yang dianggap bahawasanya patung tersebut dapat memberi manfaat dan mudarat, sepertilah Allah Subhanahu wa taala. Maka itu kelompok dipanggil musyrik. Musyrik. Jadi dua kelompok kita kata di dalam bab kepercayaan kepada Tuhan. Satu, tidak mempercayai kewujudan Tuhan. Yang kedua, mempercayai wujudnya Tuhan, tetapi Tuhan itu maka Islam dibawa datang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala nabi jaa bit tauhidi, summa salamullahi ma' salatihi, ala nabi jaa bit tauhidi. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada kita umat membawa tauhid. Apa? Ja'lu syai' wahid, menjadikan suatu itu satu. Mana? Yakni Allah Subhanahu wa taala sahaja Tuhan. Jadi Tuhan itu bukan tidak ada, bahkan ada. Ada tu pula satu saja. Itu. Satu tak ada lolo, Kelantan panggil. Tak berbilang. Itu. Katakan tauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam banyak-banyak sifat ketuhanan, salah satu kita beriktikad, kita berpegang, ialah Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan wahdaniyah.
Apa wahdaniyah? Yakni yang bersangatan esanya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tu Tuhan yang bersangatan esa. Nah. Baik. Artinya, kita sambung tengok. Artinya, jadi kalau dalam kitab-kitab Arabnya, disebutkan wayajibu fi haqqihi ta'ala al-wahdaniyah, dan wajiblah pada akal kita, mestilah pada akal kita, sungguh pada akal kita, bagi hak, bagi zat Allah Subhanahu wa taala, salah satu daripada sifat ketuhanan yang bahasa subut, yang bahasa sungguh, al-wahdaniyah, ialah wahdaniyah, keesaan Allah Ta'ala. Jadi wajib kita i'tikad. Wajib pada syarak atas kita beriktikad bahawasanya mesti pada akal kita, sungguh pada akal kita, bahawasanya sabit pada Allah Ta'ala tu esa. Esa. Jadi bagaimana esa Allah Ta'ala nanti akan kita huraikan sedikit sebanyaklah yang berkesempatan pada kuliah online malam ni di Masjid Al-Mustaqim, Ampang. Artinya, arti wahdaniyah esa, keesaannya Allah Ta'ala, yakni yang bersangatan esanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, gitu. Kenapa kalau orang tanya kenapa kena letak yang bersangatan esanya Allah Ta'ala? Karena kata dia, kat jawab ke dia, alif dan nun, al-alif wan nunu, alif dan nun yang ada pada kata wahdaniyah, itu alif nun, dani, itu alif dan nun di situ lil mubalaghati, menunjukkan makna mubalaghah, sangat-sangat esa. Itu baik. Kalau gitu esa Allah Ta'ala tu pada apakah ia? Ai fi zati wa fi sifati wa fil af'ali. Jadi perbahasan sifat wahdaniyah ni sangat panjang. Lebih-lebih lagi bila masuk dalam bab dalil aqli. Maka kerana di sananya ulama membahagikan, ada burhanut tamanu dan ada burhanut tawarud, yang mana setiap satu daripada burhan tersebut terbahagi 3 taswir, gambaran masalah yang menatijahkan bahawasanya berbilang Tuhan itu tentu tidak, pasti esa. Bahkan menhuraikan Al-Quranul Karim, ya Allah Ta'ala firman, lau kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Kalau ada pada langit bumi daripada lebur, yakni dengan makna tidak dapat diadakan sejak awal walaupun satu zarah, satu juzuk, satu benda yang kecil sekalipun, maka tidak wujudnya alam zarah mustahil, tentu tidak. Perkara yang tentu tidak, tak dapat diterima pada akal. Kerana apa? Kerana kita dapat saksi dengan mata kepala sendiri bahawasanya alam ni wujud. Bukan setakat zarah besar. Itu. Maka di sana nanti perbahasan dalil akli pada sifat wahdaniyah itu juga panjang. Perbahasan tentang bersangatan esanya Allah Ta'ala juga panjang. Ya Allah fi ada zatnya satu, wa fi sifati, dan pada segala sifatnya, pada segala sifatnya. Jadi bila sebut kata segala tu kan banyak lah. Jadi kadang-kadang orang tu kalau dia tak mengaji tauhid, lebih-lebih lagi kalau dia tidak memahami cara menterjemahkan sifat-sifat ma'ani seperti yang dibawa oleh yang disempurnakan kita kata oleh al-muhaqqiq al-mudaqiq, Syekh Wan Ismail bin Abdul Qadir Al-Fattani Al-Makki, yang dimasyhurkan dengan Pak Da'il Mekah, Syekh Pak Da'il Mekah. Dia akan pening bila membahaskan tentang
keesaan Allah Ta'ala pada segala sifat. Pada segala. Jadi gening dia. Ngaji ilmu tauhid mengikut jalan pada Mekah, cara apa yang diterjemah oleh Syekh Wan Ismail bin Abdul Qadir Al-Fattani pada Mekah, Syekh pada Mekah, itulah yang difahami oleh ulama Asy'ariyah dan Maturidiyah yang bangsa Arab. Itu. Baik. Cuma kita orang Jawi ni kadang-kadangnya benda yang kita tak pernah dengar, jadi kita cepat orang panggil melenting. Nanti sampai pada wahdaniyah fi sifati, pada esa Allah Ta'ala pada segala sifatnya, nanti kita akan huraikan insya-Allah. Lagi pula apa? Wa fil af'ali, esa Allah Ta'ala tu juga pada segala perbuatannya Allah. Itu. Jadi perbahasan tentang sifat wahdaniyah Allah Ta'ala ni sangat panjang, kerana dia merangkumi, kita kata, meliputi keesaan Allah tu pada zatnya satu, pada segala sifatnya dua, dan pada segala perbuatannya Allah. Baik. Kemudian apakah makna makna esa di sini? Makna esa makna esa Allah Ta'ala pada zat. Makna esa Allah Ta'ala pada zat, wajiblah kita i'tiqad. Wa ma'nal wahdaniyatihi, ataupun wa ma'nal wahdaniyati fi zati, dan bermula makna wahdaniyah, bersangatan esa Allah Ta'ala pada zatnya Allah, annaha, bahawasanya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala laisat murakkabatan, tidak adalah ia zat Allah Ta'ala tu tersusun daripada murakkabatan min ajza'in, daripada beberapa juzuk muta'addidatan yang berbilang. Jadi zat Allah Ta'ala tu tidak tersusun daripada beberapa juzuk yang berbilang, atau satu juzuk yang tidak boleh dibelah, dikerak dan dikerisik. Dalam istilah ulama maqulatul asyar dipanggil jauhafardin, jauhafiri dia panggil. Kenapa? Karena takut kita gambar, jadi zat Allah Ta'ala tu tidak tersusun daripada beberapa juzuk yang banyak. 2, 3, 4, 5 juzuk. Tidak. Bermakna zat Allah Ta'ala tu satu juzuk yang halus, kecil je lah. Seperti Jauhafiri tu. Tidak juga. Jadi, kalau kita nak letak kat, makna esa Allah Ta'ala pada zat, makna yang pertama. Ini makna yang pertama. Kerana setiap daripada perbahasan wahdaniyah tu ada dua makna. Dan di atas khilafnya pada wahdaniyah Allah Ta'ala fil af'ali, pada segala perbuatan tu ada khilaf. Ada kata satu makna juga, ada kata dua makna juga. Itu. Jadi ala kullihanya, makna esa Allah Ta'ala yang pertama pada zat, makna esa Allah Ta'ala yang pertama pada zat, annaha, bahawasanya zat Allah aisat murakkabatan min ajza'in, tidak tersusunlah zat Allah Ta'ala tu daripada beberapa juzuk yang banyak, muta'addidatin, atau juz'in wahidin, atau satu juzuk, seperti kajauharil fardi, seperti jauhafiri. Tidak. Jadi tak boleh kita gambarkan Allah Ta'ala satu, Allah Ta'ala satu, Allah Ta'ala satu seperti satu peng ni. Jadi peng ni pun satu. Satu juga ni. Saya nak pinjam peng awak. Maaf, saya ada je peng. Je. Ada satu je peng. Jadi satu juga ni. Disebut satu. Adakah makna satu seperti ini
yang kita i'tiqad, kita berpegang pada sifat Allah Subhanahu wa taala? Tidak. Kenapa tidak? Karena satu seperti ini para penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, satu seperti ini, satu yang menerima bersusun daripada beberapa juzuk yang banyak. Ni tengok nak ada juzuk nak boleh jadi satu seperti ni. Ada juzuk ni. Kalau boleh kita cabutkan juzuk dia, maka nyatanya satu seperti ini, satu yang tersusun daripada beberapa juzuk yang banyak. Maka tersusun daripada beberapa juzuk yang banyak inilah dipanggil kam muttasil fi dzati. Itu. Kam artinya beberapa bilangan, muttasil yang berhubung. Istilah ulama maqulah juga lah tu. Dia yang diambil oleh ulama usuluddin, ulama tauhid. Sebenarnya ada perbezaan di antara ulama tauhid dan ulama mutakallimin. Kalau ulama mutakallimin tu lebih kepada perbahasan yang ghawamid fi ilmil kalam. Seumpama kitab apa tu? Syurhul Mawaqif. Ataupun kitab apa? Pun seperti kitab ni. Kita Matali'. Ini semua ni orang panggil kitab-kitab ilmu kalam kerana perbahasannya sangat dalam. Adapun ulama tauhid membicarakan ilmu-ilmu tauhid daripada qismul ilahiyat, rububiyat, kisim nabawiyat, nubuwat, kisim sam'iyat, khabariyat, hanya sebatas untuk melepaskan kefardu'ainan di atas tiap-tiap mukallaf dalam mempelajari tentang rukun imannya, tentang akidahnya. Begitu. Baik. Para penonton semua, jadi satu pen ini tadi, satu pen yang kita sebut tadi itu satu yang menerima kam muttasil pada jirimnya, pada zatnya. Jadi kalau pen tu boleh kita panggil jirib, boleh kita panggil zat. Adapun Allah Subhanahu wa taala tidak boleh kita panggil jirim. Hanya zat semata-mata. Tak boleh kita panggil jirim. Itu kalau Allah Subhanahu wa taala. Baik, para penonton. Jadi satu yang menerima beberapa bilangan yang berhubung pada zatnya ini bukanlah satu yang kita faham pada sifat Allah Subhanahu wa taala. Tidak. Jadi bila kita sebut kata Allah satu pada zatnya, artinya zat Allah taala itu laisat murakkabatan min ajza'in muta'addidatin, au juz'in wahidin, kajauhari fardin. Zat Allah Ta'ala itu tidak tersusun daripada beberapa juzuk yang banyak, yang berbilang, atau tidak juga. Zat Allah Ta'ala itu satu juzuk yang tidak boleh dibelah, dikerak dan dikrisik seperti jauh hafiri. Kenapa kita kena hurai seperti itu? Kerana takutnya setengah-setengah orang kita bila dikatakan Allah Ta'ala tidak tersusun daripada juzuk pada, dia berfikir bermakna zat Allah Ta'ala tu satu juzuk je lah, tapi halus, kecil, sekira-kira nak letak pisau untuk dikerak, dibelah dan dikrisik, tak boleh. Tidak. Tidak makna gitu. Jadi wahdaniyah fi zat, makna yang pertama ternafi kam muttasil pada zat Allah Ta'ala. Itu kesimpulannya. Itu ternafi kam muttasil, ternafi beberapa bilangan yang berhubung pada zat Allah Ta'ala, atau satu juzuk
Zat Allah Ta'ala tu ialah satu juzuk yang tidak boleh dibelah, dikerak dan dikerisi seperti jauhafiri. Ternafi. Tak ternafi. Oh, lagu mana? Tak boleh nak faham saya. Memanglah bukan awak saja, saya pun tak boleh nak faham gitu. Maka tak dapat nak faham itulah faham. Nah, kenapa? Kerana makhluk ni apabila kita buka saja mata, pasti kita akan melihat zat makhluk, jirim makhluk pasti tersusun daripada beberapa juzuk yang banyak, atau satu juzuk yang tidak boleh dibelah dan dikerak dan dikerisi seperti jauhafiri. Benda yang halus sangat. Pasti. Ambil contoh apa? Kitab. Tersusun daripada beberapa juzuk-juzuk ni. Nah, kalau kita boleh cabut satu, tersusun kan, nak boleh jadi satu kitab seperti ni. Almari, pen tadi atau sebagainya. Oh, jangankan pen, kita sendiri, tubuh kita sendiri ni tersusun daripada beberapa juzuk-juzuk yang banyak ni. Nak boleh jadi sebatang tubuh begini ni. Maka makhluk, zatnya kita pasti faham. Kalau satu makhluk mesti tersusun daripada beberapa juzuk yang banyak, atau satu juzuk yang tidak boleh dikerak, dibelah dan dikerisi. Pasti gitu kalau satunya makhluk. Tetapi kalau satunya Allah yang bersangatan asalnya Allah pada zat, artinya zat Allah Ta'ala tidak tersusun daripada beberapa juzuk yang banyak, atau satu juzuk yang tidak boleh dikerak, dibelah dan dikerisi. Tidak. Oh, tak faham saya, Ustaz. Yang tak faham itulah faham. Nah, al-ajzu 'anil ma'rifati ma'rifatu. Nah, lemah daripada faham tentang ketuhanan, itulah tandanya kita faham. Itu. Bukan Tuhan. Kerana Allah Ta'ala laisa kamitslihi syai'. Allah Ta'ala mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Jadi makna esa yang pertama ternafikan muttasil pada zat Allah Ta'ala ini sukar difahami oleh orang-orang yang tidak mempelajari ilmu tauhid, ilmu akidah, ilmu usuluddin ala madhhabi ahli sunnati wal jamaah al-asy'ariyah wal maturidiyah. Susah nak difahami tu. Tuh. Adapun makna yang al-mutabadaru minhu, yang segera difahami, yang kita kata ramai-ramai orang fahamlah, kalau tidak dibahas pun memang orang faham gitu. Mana? La saniyalahu, tidak ada dua baginya pada zat. La saniyalahu fi zati. Itu tidak ada dua baginya Allah Ta'ala pada zat. Itu mudah difaham. Sini tidak ada dua baginya Allah Ta'ala pada zat. Yani tidak ada satu zat yang lain yang sama seperti zat Allah Ta'ala, nak cukup dua dengan Allah, nak genap dua dengan Allah, tidak ada. Ini makna yang kedua bagi wahdaniyah. Tadi wahabirah. Itu makna yang pertama bagi sifat wahdaniyah pada zat Allah Ta'ala. Jadi makna yang kedua wahdaniyah fi zatihi ta'ala, makna yang kedua esa Allah Ta'ala pada zatnya, itu la thaniyalahu fi zatihi. Tidak ada zat yang kedua bagi Allah Ta'ala nak cukup dua dengan Allah. Tidak ada zat selain daripada zat Allah yang sama seperti zat Allah. Kena kata gitu. Kenapa? Kerana zat selain daripada zat Allah tu ada. Mana? Zat malaikat, zat arash, zat qalam, zat banyak. Takut orang tak mengaji ilmu tauhid dia sebut zat ingat zat besi, protein. Bukan itu. Zat dalam istilah ilmu tauhid, ilmu akidah ni dengan mana maqama binafsihi. Benda, perkara yang kakak tubuh dia sendiri. Kakak tu bahasa orang Kelantan dan Fatani tu. Yang bawa diri sendirilah itu. Atau makna yang lebih kita nak cepat fahamnya, benda hak kita nak kenal dia, kenal di diri dia. Itu zat dia panggil. Kitab, zat tu.
Kopiah, oh zat tu. Tak perlu tanya dah. Orang tahu. Baju, jubah, kain pelekat, tu meja, itu orang panggil apa? Zat. Rumah, kereta, itu. Tapi kalau sifat ni maqama bi ghairihi. Benda hak ada tak. Kita nak faham dia, kena faham di zat. Mana seumpama manis, masin, masam, dan sebagainya, kita kena kenal di benda lain. Manis kenal di gula, masam kenal di susu masam ke, ikutlah. Masin kenal di garam, dan maka itu dipanggil sifat. Itu dipanggil sifat. Baik. Kalau begitunya, tidak ada zat selain daripada zat Allah yang sama seperti zat Allah, nak genap dua dengan Allah. Tidak ada. Ini dia panggil makna yang kedua bagi wahdaniyah fi zati, iaitu ternafikan munfasil pada zat. Macam kita kata tadi, satu pen, saya nak pinjam pen awak satu. Oh, saya ada satu je pen. Memanglah sebut satu je pen ni hak dia ada. Tapi zat seumpama zat pen ni ada lagi tak? Oh, ada lagi. Takkan kilang pen ni buat keluar satu pen je. Tengok. Ni ada dua. Tengok. Jadi yang ni milik saya, yang ada satu. Tapi zat seumpama zat pen ni ada tak? Ada. Berapa? Bukan saja dua, banyak. 3. Pak, kalau saya nak ambil habis ni kakak, tak cukup tangan lah. Kalau di kilang tu masih banyak lagi lah. Kakak, ni masuk kakak. Jadi satu kakak masuk. Iyalah. Jangan ganggu abah. Abah nak ngajar ni sayang. Abah tetik kakak. Iyalah, pergi kat mama lagi. Tengok TV dengan mama lagi. Okay. TV dengan mama lagi. Bawa adik. Adik, ikut kakak lagi. Ganggu orang gini lah. Kuliah di rumah kan, ada anak lah. Janganlah kakak. Pergi kakak. Baik. Jadi esa Allah Ta'ala yang kedua pada zat tu, maknanya ialah ternafikan munfasil pada zat. Ternafikan munfasil. Apa kam munfasil? Beberapa bilangan. Munfasil yang bercerai. Itu makna munfasil, yang bercerai daripada zat. Artinya tidak ada zat selain daripada zat Allah yang sama seperti zat Allah, nak cukup dua dengan Allah, tidak ada. Kenapa kita kata lagu tu? Kerananya zat selain daripada zat Allah Ta'ala yang tak sama dengan zat Allah Ta'ala tu ada. Bukan setakat 2, 3, 4 juta. Banyak lagi. Banyak. La saniyalahu fi zati tadi. Tidak ada yang kedua bagi zat Allah Ta'ala atau apa makna? Yang ni tidak ada zat yang selain daripada zat Allah yang sama seperti zat Allah, nak genap, nak cukup dua dengan Allah, tidak ada. Artinya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala tak ada lolo. Orang Kelantan panggil tak ada lolo dah. Jadi makna yang kedua bagi wahdaniyah fi zat ini mudah difahami. Yang susah tadi makna yang pertama, yakni kam muttasil pada zat. Adapun kam munfasil pada zat ni, kebanyakannya sudah ramai yang memahami. Itu yang memahami. Itu. Tapi walaupun sudah ramai yang memahami pun bukan bermakna tak payah belajar lah, tak payah bahas lah. Tidak. Mesti dibahas juga. Tu kerana apa? Kerana di sana ada kelompok-kelompok yang beriktikad zat Allah Ta'ala dengan zat makhluk ni syibih. Ada keserupaan. Ada tangan, ada kaki, ada kepala, ada muka. Cuma tak sama dari segi bentuk. Ini dia panggil akidah yang batil. Akidah yang dalah. Batilah. Akidah yang sesat. Yang batil. Jadi yang benar seseorang mukmin tu mesti dia beriktikad, berpegang dalam hati dia
Allah Ta'ala bersifat dengan wahdaniyah. Apa wahdaniyah? Bersangatan esa Allah Ta'ala tu pada zat. Apa makna bersangatan esa Allah pada zat? Yakni zat Allah Ta'ala tidak menerima kam mutasil pada zat. Apa makna? Yakni zat Allah Ta'ala tidak tersusun daripada beberapa juzuk yang banyak atau satu juzuk yang tidak boleh dikerak, dibelah dan dikrisi. Itu satu makna. Makna yang kedua, bersangatan esa Allah Ta'ala pada zat, yakni ternafi kam munfasil pada zat. Apa makna? Selain daripada zat Allah yang sama seperti zat Allah Ta'ala, nak mencukupkan dua dengan Allah, nak menggenap dua dengan Allah. Adapun zat selain daripada zat Allah yang tidak sama dengan Allah, itu banyak tu. Nah, yang kata tak ada tadi tu satu zat yang lain daripada zat Allah yang sama seperti zat Allah Ta'ala. Yang bersifat dengan sifat ketuhanan juga. Itu tidak ada. Jadi kalau para penonton memahami dah seperti itu, bermakna telah orang panggil selesailah, orang panggil kita membahaskan sifat wahdaniyah Allah Ta'ala fi zat. Baik. Gilah kakak, pergi bawa adik pergi. Pergi bawa adik. Pergi bawa adik cepat. Pergi bawa adik ni. Baik. Yang keduanya, perbahasan sifat wahdaniyah ni juga membahaskan Allah Ta'ala bersifat dengan wahdaniyah fi sifati, pada segala sifat. Inilah yang saya kata sulit nak difahami kalau kita tidak menjalani tidak menjalani cara menterjemahkan sifat-sifat ma'ani mengikut Syekh Wan Ismail bin Abdul Qadir Al-Makki Al-Fattani, yang lebih dikenali dengan Syekh Pak Da'il Mekah, di dalam kitab Baquratul Amani yang almarhum Syekh Pak Da'il Mekah sendiri syarahkan dalam kitab Tabsiratul Adani, yang sebenarnya bukan Pak Da'i sahaja yang menterjemah seperti itu. Ulama mana seperti itu, iaitu sifat-sifat ma'ani, kudrah, iradah, ilmu, haya, sama', basar, kalam, diterjemah dengan pekuasa, pengetahuan, penentu, pehidup, apalagi pendengar, pelihat dan pekata, sebenarnya telah diterjemah oleh ulama-ulama sebelum daripada Pak Da'il Mekah atas jalan tasamuh ataupun atas jalan iktisar, atas jalan tidak melengkapi, tidak istimal lah, tidak melengkapi seluruh 7 sifat ma'ani itu. Saya boleh tunjukkan beberapa bukti. Nanti kita akan masuk. Baik. Jadi seterusnya sifat wahdaniyah Allah Ta'ala pada sifat, pada segala sifat. Bukan pada sifat, bukan. Pada segala sifat. Wafis sifati. Itu. Pada segala sifatnya Allah Ta'ala. Baik. Apa makna? Apa makna Allah Ta'ala tu esa pada segala sifat? Disebut dalam kitab-kitab Arabnya, wa ma'nal wahdaniyati fis sifati, dan bermula makna ingatan esa Allah Ta'ala pada segala sifat, huwa, ialah adamu ta'addudiha, ketiadaan berbilangnya segala sifat. Ketiadaan berbilang segala sifat. Mana nak faham? Sedangkan kita belajar secara ijmali, pertama-tama sebelum kita mengaji sifat 20 tu, wajib dulu kita beriman secara ijmali apa? Allah Ta'ala satu zat yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, sifat kamalat yang tidak boleh dibilang berapa banyak. Artinya banyak, bukan Tafsilinya pula, kita belajar 20 nak pula sifat.
Macam mana ni? Ini kadang-kadang kalau orang tak mengaji, dia tak faham. Jadi bukan makna sifat Allah Ta'ala tu ada satu saja, bukan. Sifat Allah Ta'ala tu banyak. Itu. Dengar elok-elok. Sifat Allah Ta'ala tu banyak. Yang ijmali tak boleh nak kita bilang berapa banyak. Yang tafsili kita nak bilang adalah orang panggil 20, ada kata 24, ada kata 13, Asy'ariyah 13. Nah, Asy'ariyah 13. Kalau Maturidiyah, Qadhi Abu Bakar Al-Baqillani, Imamul Haramain, Imam Sanusi 20. Kalau tambah lagi yang membilang sifat idrak, sifat takwin, jadi 24. Kaunuhu mukawinan, kaunuhu mudrikan. Itu banyaklah. Jadi bukan makna wahdaniyah Allah Ta'ala fi sifat tu makna sifat Allah Ta'ala ada satu je. Okey. Sifat Allah Ta'ala tu banyak. Tapi hak banyak tadi tu, qudra, irada, ilmu, haya, sama, basar, kalam, satu-satu jenis saja. Itu maksud. Maka sebab tu bila menghuraikan makna adamu ta'addudiha, ketiadaan berbilangnya sifat Allah Ta'ala, salahu, maka tidak adalah bagi Allah Ta'ala tu sifatani, dua sifat, fil ismi wal makna, yang sama pada nama dan makna. Tidak ada. Jadi tidak ada di zat Allah Ta'ala dua sifat atau 3, 4, 5 tak salah lah. Contoh, 2 kudrat, 2 ilmu, 3 sama, 10 basar, 18 hayat, 17 kalam. Tidak ada begitu. Jangan kata 17, 14 nah. 2 pun tak ada. Yang mana? Yang sama pada nama dan makna. Fil ismi wal makna. Tu. Allah Ta'ala, maka tidak adalah bagi zat Allah Ta'ala, pada zat Allah Ta'ala tu sifatani, 2 sifat yang sama fil ismi wal makna, yang sama pada nama dan makna. Yang sama pada nama dan makna ni lah. Kalau kita katakan 2 kudrat yang pertama maknanya perkuasa, kudrat yang kedua maknanya perkuasa. Tak boleh, mustahil itu. Kalau 2 kudrat, tapi kudrat pertama makna perkuasa, kudrat yang kedua berkuasa, itu tak apa. Tak apa, kenapa? Kerana sifat, hak sebenar-benar sifatnya hanya perkuasa. Kudrat bermakna perkuasa tadi. Kudrat bermakna berkuasa, itu bukan sifat, itu samaratus sifat. Tu maka sebab itulah dalam kitab-kitab Arabnya disebut disebutkan walaupun bentuk kata sifat kudrat iradat, itu iradatun, arada yuridu iradatan, arada yuridu iradat, itu makna itu masdar. Tapi di dalam perbahasan ilmu tauhid, walaupun bentuk kata tu masdar, tetapi maknanya ialah ismi. Makna isim. Disebut dalam kitab Arabnya sya'a isti'malus sifat, isti'malus sifat bimakna ismi dunal masdari. Itu disebut dalam kitab-kitab Arab. Disebut dalam kitab-kitab kitab Syarqawi, Dusuqi, disebut. Sya'a, masyhur lah. Sya'a ni mana? Diketahui secara latas, diketahui secara umum. Sya'a diketahui secara latas, secara umum. Isti'malus sifat, digunakan segala sifat-sifat di dalam perbahasan sifat ma'ani di dalam ilmu tauhid ini bimaknal ismi dunal masdari. Dengan makna ismi, tidak dengan makna masdari. Walaupun bentuk kata tu masdar. Contoh iradah tadi dia. Arada yuridu iradatan, itu masdar, tetapi makna yang dikehendaki ialah makna ismi. Tu makna ismi. Jadi makna ismi inilah yang diterjemah oleh Pak Da'i. Bahkan yang saya sebut tadi bukan hanya Pak Da'i Mekah saja,
banyak di antara kitab-kitab yang sebelum daripada kitab Baqaratul Amani seumpama Wirduz Zawahir. Wirduz Zawahir ni kitab yang terbesar ilmu tauhid dikarang oleh Syekh Daud bin Abdullah Al-Fattani. Kalau kita tengok dalam kitab Wirduz Zawahid atau Wirduz Zawahir, apa nama kitab ni? Wirduz Zawahir. Wirduz Zawahir ni kalau kita tengok pada muka surat 46, Syekh Daud bin Abdullah Al-Fattani bila menterjemahkan sifat, dia kata apa? Dan iaitu pada lurah sama ialah pendengar. Tengok. Diterjemahkan pendengar. Sama diterjemahkan pendengar pada muka surat 46. Begitu juga pada muka surat 47. Sifat basar diterjemahkan oleh Syekh Daud Fattani dengan penglihat. Tuh. Begitu juga pada muka surat 168 kalau tak silap. Disebutkan penglihatannya Allah. Dan barang iaitu yang ada padanya daripada penglihatannya dan pendengarannya. Itu. Itu diterjemahkan dengan pelihat dan pendengar. Sifat ma'ani Allah Ta'ala. Jadi banyaklah. Itu kitab Wirduz Zawahir, karangan Syekh Daud Fattani. Begitu juga kitab Miftahul Jannah. Miftahul Jannah. Miftahul Jannah pada muka surat 18 diterjemahkan dan sama artinya mendengar Allah Ta'ala itu tiada dengan lubang telinga. Mendengar ia Allah dengan pendengar dirinya akan kalam dirinya. Itu. Sama. Itu sama. Basar pun begitu juga diterjemahkan dalam kitab ni muka surat 18 tadi. Dan basar artinya melihat Allah Ta'ala tiada dengan biji mata dan dilihat dengan penglihatannya Allah Ta'ala. Tu dilihat akan zat dirinya. Itu. Jadi diterjemah dengan pelihat, pendengar. Banyaklah. Kalau kita nak tengok. Begitu juga kitab Sirajul Huda. Kitab Sirajul Huda karangan Syekh Muhammad Zainuddin bin Muhammad Al-Sambawi ni. Al-Sambawi pada muka surat 18. Diterjemahkan ilmu artinya pengetahuan. Tengok. Sama dan basar pendengaran dan penglihatan. Diterjemahkan lagi kalam dengan perkata. Muka surat 18. Banyak lagi lah dalam kitab-kitab. Jadi ini boleh kita kaji lagi lah. Artinya pada Mekah bukan mengadakan bid'ah kita kata tadi. Hanya menyempurnakan apa yang telah diterjemah oleh ulama-ulama dulu, bahawasanya sifat ma'ani itu lebih tepat kalau kita letakkan apakah menjadi tasyabuh dengan alat, penyapu, pengorek, penyangkuk, pengunci? Tidak. Alat benda yang terpisah daripada tubuh seorang, daripada zat seorang. Tidak memberi kesamaran bila kita meletakkan terjemah pendengar, pelihat, perkata, perkuasa, penentu. Jadi alat. Alat apa? Ni sifat. Sifat bukan alat. Tu dengar elok-elok tu. Kalau penyapu tu memang alat. Cuma untuk membawa contoh yang mudah nak difahami. Bezanya yang ada dengan yang sungguh. Kita bawa kata seperti penyapu dan menyapu. Yang mana yang ada? Penyapu yang ada, menyapu tidak ada. Sungguh saja. Pengorek dengan mengorek. Pengorek yang ada, mengorek tidak ada. Penonton dan menonton. Penonton yang ada, menonton tidak ada. Pengunci dengan mengunci. Pengunci yang ada, mengunci tidak ada. Penyangkuk dengan menyangkuk. Penyangkuk yang ada, menyangkuk tidak ada. Penyangkul dengan menyangkul. Penyangkul yang ada, menyangkul tidak ada. Jadi memberi contoh ada dan sungguh saja. Bukan kita nak tashbih, nak menyerupakan sifat Allah Ta'ala tu alat. Bukan.
Nak jadi kesamaran dengan alat bagaimana? Dah kata dah sifat bukan alat. Beza mana alat dengan sifat? Sifat benda yang tidak bercerai tanggal daripada zat. Alat benda yang bercerai tanggal daripada zat. Mudah aja. Nah, awak kerja apa? Saya kerja penyapu. Cleaner. Bila sebut kata cleaner, menyapu sampah, adakah 24 jam penyapu tu lekat atas belakang dia nak berak, nak makan? Tidak. Bukan 24 jam penyapu tu duduk lekat di tubuh dia. Dah. Kenapa? Kerana itu alat. Penyapu tu memang alat. Ada pekuasa, pengetahuan, penentu, pendengar, pelihat, perkata. Itu bukan alat. Itu sifat yang tidak bercerai tanggal daripada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa kaitannya dengan wahdaniyah fi sifat? Kaitannya ialah apabila kita kata apa? Esa Allah, bersangatan esa Allah Ta'ala pada segala sifat dengan makna tidak berbilang segala sifat Allah Ta'ala. Apa makna? Yakni sifat Allah Ta'ala tu banyak, tapi satu-satu jenis saja. Apa satu-satu jenis saja? Satu kudrah, satu iradah, satu ilmun, satu hayah, satu sama', satu basar, satu kalam. Itu bahasa Arab tu. Cuba terjemah Melayu. Satu kudrah. Kalau kita kata satu kudrah, kudrah artinya berkuasa. Jadi satu berkuasa. Oh, peningnya. Sakit kepala tu. Pening tu. Satu berkuasa Allah. Apa yang Tuhan satu saja berkuasa? Lemah artinya Tuhan. Dah satu kudrah, kudrah artinya lemah. Itu yang berkuasa tu Allah. Kita banyak benda berkuasa. Tengok. Jadi itu jadi memeningkan kita bila kita mengaji tauhid seperti itu. Maka sebab itulah bila kita menjalani terjemah mengikut cara Pak Da'i Mekah, Syekh Pak Da'i Mekah, maka kita akan jadi clear memahami sifat wahdaniyah, keesaan Allah Ta'ala, bersangatan esa Allah Ta'ala pada segala sifat. Kita jadi clear. Mana? Bersangatan esa Allah Ta'ala pada segala sifat dengan mana apa? Sifat Allah Ta'ala itu banyak, tapi satu-satu jenis saja. Apa makna satu-satu jenis saja? Satu kudrah. Erti kudrah apa? Perkuasa. Satu perkuasa. Adapun berkuasa Allah Ta'ala banyak. Allah Ta'ala berkuasa mengada, meniada, menghidup, memati, memulia, menghina, memberi, mencegah, apa lagi? Menegah, menyehat, menyakit. Banyak berkuasa belaka Allah Ta'ala belaka tu berkuasa tu. Menghidup, memati, membakar, menghangus, memadam, menghilang dahaga, mengenyang, menyembuh. Ikut. Banyak. Jadi berkuasa tu banyak. Jangan kata satu je berkuasa. Yang satu tu perkuasa. Tengok. Ini keterkaitannya. Wahdaniyah fi sifat dengan cara kita menterjemahkan sifat-sifat ma'ani mengikut cara Syekh Wan Ismail bin Abdul Qadir Al-Makki, yang lebih dikenali dengan Syekh Pak Da'i Mekah. Jadi video ni bolehlah tunjuklah sikit kepada ada satu hamba Allah, asatizah kita jugalah, yang lebih alim daripada saya, insya-Allah lebih alim daripada saya. Panggil dia Maulana, yang ada videonya agak menghina-hina lah sedikit cara pengajian ilmu tauhid menterjemahkan sifat ma'ani mengikut jalanan Syekh Wan Ismail bin Abdul Qadir Al-Fattani Al-Makki Pak Da'i Mekah. Bagi tahu ke dia itu keterkaitannya. Satu iradat, satu penentu. Baru jelas satu penentu, satu sifat penentu Allah Ta'ala. Kalau iradat artinya menentu, satu yang menentu Allah. Berat Tuhan. Ni satu ilmu, satu pengetahuan. Tapi mengetahui banyak, Allah Ta'ala mengetahui segala perkara. Satu pendengar, satu sama, satu pendengar. Mendengar banyak, Allah Ta'ala mendengar segala benda yang ada, sama ada suara atau warna. Satu basar, satu pelihat. Melihat banyak. Melihat segala benda yang ada, sama ada warna atau suara. Satu perkata.
Berkata-kata banyak. Berkata-kata dengan Nabi Musa, berkata-kata dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dim minhum man kallamallah, minhum man kallamallah. Jadi berkata-kata tu bukan sifat, samaratus sifat. Melihat, mendengar itu bukan sifat, samaratus sifat. Jadi kena beza antara samarah bagi sifat dengan diri sifat tu sendiri. Itu. Baik. Jadi kalau kita mengikut cara Pak Da'i Mekah dalam menterjemahkan sifat ma'ani, maka di dalam membahaskan makna kebersangatan esa Allah Ta'ala pada segala sifat, kita tidak akan jadi pening. Kalau tidak jadi pening, esa Allah pada sifat, artinya sifat Allah Ta'ala tu banyak tapi satu-satu jenis saja. Apa? Falaisalahu fil ismi wal makna. Tidak ada bagi Allah Ta'ala tu dua sifat yang sama pada nama dan makna. Artinya satu-satu jenis jua. Mana? Satu kudrat. Erti kudrat apa? Berkuasa. Satu berkuasa, satu menentu, satu melihat, satu mendengar, satu mengetahui, satu berkata-kata. Pening tu saya tu. Kalau lagu tu cara kita belajar. Sangat pening. Jadi itulah sedikit daripada perbahasan sifat wahdaniyah. InsyaAllah kita akan sambung pula pada yang lain. Kita akan sambung lagi makna yang kedua bagi wahdaniyah. Jadi makna kita faham kata sifat Allah Ta'ala tu banyak tapi satu-satu jenis jua, artinya ternafikan muttasil pada sifat. Tidak ada di zat Allah Ta'ala berapa bilangan sifat yang sama pada nama dan makna yang muttasil, yang berhubung pada zat yang satu. Tidak ada. Itu makna yang pertama bagi wahdaniyah fi sifati, bersangatan esa Allah Ta'ala pada segala sifat. InsyaAllah makna yang kedua kita akan sambung lagi. Cukuplah sekadar ni dulu insyaAllah. Hadanallahu wa iyyakum ihdinas siratal mustaqim yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka bihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasulika nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna ilma syari'ati wal ma'rifati wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.